Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala Wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du Alhamdulillah muslimin Al dan muslimin Al Al Alhamdulillah baiklah sama-sama Kita panjatkan syukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Sebagai Allah Memang kita kena selalu panjatkan syukur kita Supaya Allah subhanahu wa ta'ala Akan menambahkan ni'matnya Dan rahmatnya kepada kita semua insyaAllah Moga-moga kita dapat meningkatkan uh, kita punya ketakwaan kita kita punya ketaatan kita kepada Allah insya-Allah para jemaah yang yang dirahmati Allah hari ini tetap mari beringat kita akan sambung daripada a uh, kitab nasihat nasihaul ibad oleh Syekh Anawi al-Bintani seperti mana saya telah beritahu sebelum ini kita telah masuk tentang tajuk ataupun bab yang kedua iaitu tentang nasihat nasihat berkenaan tiga perkara. Eh, tiga perkara, maaf. Ha, tiga perkara. Hari ini, tentang hadis ataupun nasihat, dinukilkan daripada kata-kata Sayyidina Abu Bakar dan Allahumma salli wa salli mubarak alaih. Al-Abi Bakrin Aksidik Rada Ta'ala Anhu Salasun La tudiriku bisalasin Al-Ghina Bil-Muna Wasyabab bil khidab was sihat was sihatu bil afiyah eh was sihatu bil adwiyah maaf was sihatu bil adwiyah maknanya daripada sin Abu Bakar radhiyallahu an dia mengatakan tiga perkara tidak akan dapat dicapai dengan tiga perkara eh itu yang pertama kekayaan tidak akan dicapai dengan angan-angan ataupun mengelamun yang kedua keremajaan ataupun muda tidak akan uh, dicapai dengan mewarnakan rambut. Dan yang ketiga, kesihatan tidak akan dicapai dengan memakan ubat-ubatan. Kalau kita perhatikan yang pertama, uh, tiga, tiga perkara hari ini itu yang pertama, kekayaan tidak akan dicapai dengan angan-angan. Ini benar, eh. Kita seorang itu angan-angan dia untuk jadi kaya tapi dia tak akan kaya jadi daripada kata-kata ini secara dasarnya kita jangan terpedayalah bila mana ada orang kata kalau awak nak kaya ha, join kita tak perlu buat apa-apa tak perlu ini tak perlu ini ha, uh, khawatir khawatir skamer kena skam eh? ada itu, itu orang tu skamer dan kita kena skam jadi maksudnya uh, jadi bagaimana kekayaan itu selain daripada usaha kan Kekayaan itu kata para alim ulama adalah pemberian harta daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ada orang yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan hartanya banyak kekayaan, beri kekayaan. Ada yang tidak. Kan? Itu semua ada hikmah Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita sebagai manusia. Dan kita kena faham bahawasanya kekayaan itu sebalik kekayaan itu ada ujian daripada Allah. Adakah seorang itu dengan kekayaan dia boleh melakukan ketaatan ataupun tidak? Kalau dia dapat melakukan ketaatan, Alhamdulillah. Kalau tidak, maksudnya dengan kekayaan itu dijauhkan daripada Allah. Aa, lagi ujian dia lebih berat nanti persoalannya di hari akhirat nanti. Jadi, kalau kita nak katakan kekayaan itu datang dengan usaha yang keras pun uh, kurang tepat. Sebab apa? Uh, segala kekayaan segala ketetapan rezeki itu telah Allah Subhanahu Wa Taala telah tetapkan ada orang yang kerja dia biasa-biasa usaha, usaha, dia tak begitu sangatlah tapi maksudnya taklah ber, bertungkus lumus tapi Allah Subhanahu Wa Taala dia beri beri dia kekayaan banyak atau uh, macam-macam ada orang pula usaha dia bertungkus lumus pagi dan petang siang malam tapi rezeki dia begitu je. Uh, jadi kita sebagai seorang muslim selain kita berusaha dan berusaha bekerja, berusaha untuk mendapatkan nafkah untuk mendapatkan uh, keperluan yang mana itu merupakan tuntutan kita sebagai seorang muslim, seorang hamba Allah dan juga ketua kalau dah berkeluarga yang lelaki lah dan sebagainya, kita hendaklah selain kita berusaha itu adalah merupakan uh, memang tanggungjawab kita nantilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang penting sekali supaya Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita keberkatan pada rezeki kita. Itu yang penting. Berkat rezeki ini insya-Allah dia akan uh, dia akan mencukupkan keperluan kita seharian yang selain dia akan mengingatkan kita kepada ketaatan melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah. Itu yang pertama. hitam. Yang kedua wasyabab bil khidab kerumajaan itu tidak akan dicapai dengan mewarnakan rambut eh? kadang so, bila kita nampak dah mula-mula putih kan ya, dah putih banyak maka kita nak maka seorang itu supaya dapat muda dia ya, warnakan rambut ha, supaya terampak warna putih-putih itu tapi sebenarnya hakikatnya muda ini adalah merupakan masa muda adalah bagi orang dewasa ada dua, sama ada sedang melaluinya ataupun telah melaluinya. Ha, jadi kalau kita sedang melalui masa muda hendaklah kita manfaatkan masa muda kita dengan sebaik mungkin supaya kita boleh berterusan istiqamah dengan ketaatan, dengan kebaikan. Kalau kita masa muda itu kita telah melaluinya, kita tak boleh buat apa-apa lah untuk mengembalikan masa muda kecuali banyakkan istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala khawatir umur-umur kita yang telah lalu itu kita telah melakukan banyak kelalaian eh ataupun tidak melakukan ketaatan jadi kita banyakkan -banyak istighfar hakikatnya diri kita itu hakikatnya muda aa, kalau kita lihat pada ni lah warna rambut itu putih kan? maksudnya uban ianya mengingatkan kita akan kematian eh? jadi kita kena perlu ingat kematian kita semakin hampir eh? sebab tu dalam hadis Nabi SAW ataupun dalam Al-Quran ada sebut bahawasanya apa ni uh, uban itu lebih, uh, lebih, lebih kurang mafhumnya mengingatkan kita akan kematian eh? jadi hendaklah kita banyak mengingat Allah Subhanahu Wa Taala kalau kita nak mengembalikan masa muda kita dengan warna memang warna karabut memanglah ia tak akan kembali pasal hakikat badan kita sendiri kita akan tahu kan right? macam mana kita punya kondisi badan kita sihat ke tak sihat ke macam mana masa sama seperti zaman muda kita dahulu ataupun tidak kalau kita dah berumur lah kita sendiri yang tahu jadi maksudnya jangan menipu diri sendirilah jangan menipu diri sendiri dengan warna karabut pakai makeup dan sebagainya dan yang ketiga ialah uh, kesihatan itu tidak akan didapat dengan ubat-ubatan. Kadang ada orang fikir bahawa sebenarnya sihat itu nak jaga sihat makan ubat-ubatan. Itu merupakan salah satu usaha lah. Yang sebenarnya yang beri kesembuhan Allah Subhanahu Wa Taala. Ada orang jaga kesihatan masya-Allah. Dia jaga kesihatan, dia makan ubat-ubat, dia selalu exercise. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala tetap mengambil um, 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 mengambil nyawanya lebih uh, muda. Maksudnya daripada kawan-kawannya uh, yang sama umur, tapi mereka masih panjang umur. Uh, di, umur, dia, umur mereka panjang. Jadi tak semestinya makan-makan ubat-ubatan itu, jamur dan sebagainya akan menjaga kesihatan kita tidak. Yang sebenarnya sebab apa? ada juga orang yang makan apa ni uh, makan ubat-ubatan dan, dan, sebagainya tapi Allah Allah Subhanahu Wa Taala juga uji mereka dengan penyakit uh, penyakit juga penyakit-penyakit yang lain ala kulli hal selain kita je jaga memang kita jaga, jaga kesihatan kita tapi yang kita, kena faham bahawasanya hakikat yang memberi kita sihat kesembuhan adalah Allah Subhanahu Wa Taala uh, jadi Doalah kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah Subhanahu wa taala beri kita kebaikan. Sebab tu antara doa yang diajarkan oleh Nabi Sallallahu alaihi wasallam, doa yang berbunyi yang selalu kita biasa dengar, Rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah, qina azabannar. Ya Allah kurniakanlah kepada kami, berilah kurniaanlah kepada ber kami. Atina fiddunya di dunia ini hasanah kebaikan wa fil akhirati hasanah dan juga di akhirat, di akhirat nanti kebaikan Akina azaban nar dan peliharalah kami daripada api neraka. Doanya ringkas tapi sebenarnya banyak rahsia daripada doa-doa ini. Antara yang juga adalah untuk ni kebaikan kita di dunia ini, kesihatan, ke apa ni, kekayaan hati, lagi apa? masa kita terpelihara daripada kelalaian dan sebagainya. Banyakkan doa ini Rabbana atina fid hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Jadi mohon kepada jemaah sekian pengingatan ini atas kira pada hari ini sama-sama boleh kita bermuhasabalah. Bermuhasabah, lah. manfaatkan masa kita di dunia ini, banyakkan istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan selalu uh, uh, satu selalu tingkatkan sy rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Moga Allah Subhanahu Wa Taala berkati kehidupan kita di dunia dan akhirat. Insya-Allah sekian saja dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.